Assalamualaikum, hajahau, welcome. Saudara, ramai orang yang tanya saya apakah fungsi dan keperluan Telegram Selamatkan Malaysia. So, hari ini saya nak cerita. Ramai rakan-rakan aktivis yang akaun media sosial mereka yang kena benam, kena sekat dan sebagainya. So, untuk mereka bermula semula daripada awal, sukar sebab orang tidak tahu tentang akaun mereka yang baru dibuka itu. Yang keduanya adalah berkenaan dengan kerahsiaan dan integriti. Sekarang ini, saudara, ramai orang rasa ketakutan untuk kehadapan ataupun mendedahkan sesuatu. Kerana mereka risau mereka mungkin terdedah daripada tindakan kerajaan ataupun berlakunya wish hunting di tempat kerja mereka, di universiti, mungkin di tempat lokaliti mereka dan sebagainya. Telegram Selamatkan Malaysia ini menjamin daripada sudut kerahsiaan identiti dan juga menjamin daripada sudut integritinya sebab tidak ada orang pun yang tahu siapakah pemilik akaun itu dan tidak ada siapa pun tahu siapa yang ada dekat dalam itu. Sebab apa? Sebab nombor mereka tidak tertera sebagaimana yang ada dekat dalam WhatsApp group dan sebagainya. So, saudara, setakat ini Telegram Selamatkan Malaysia sudah pun mempunyai 3,525 orang ahli yang aktif. Dan saya mengharapkan semua rakan-rakan saya di semua platform media sosial untuk bersama-sama di dalam channel Telegram ini. Segala berita penting, pemakluman aktiviti dan program serta lain-lain akan dimaklumkan segera di dalam Telegram ini. So, saudara, jom sertai perjuangan ini demi masa depan kita. Jom selamatkan Malaysia. Semua orang mampu melakukan perubahan. Kuasa di tangan rakyat. Wallahu a'lam.